Berikut ialah surat yang diserahkan Badan Perhubungan UMNO Terengganu kepada Dato' Ahmad Said sebelum beliau menerima watikah pelantikan. Surat ini menyatakan bahawa perlembagaan parti dengan tegasnya mengingatkan kepada semua ahli parti supaya tidak mengambil sebarang langkah bertentangan dengan arahan Presiden Parti. Dan tindakan menerima tawaran sebagai Menteri Besar tanpa watikah daripada Presiden adalah satu kesalahan dan boleh mengakibatkan keahlian parti dilucut. Salinan surat ditandatangani Setiausaha Perhubungan UMNO Terengganu, Datuk Rosol Wahid. Ia turut diserahkan kepada Yang di-Pertua Majlis Penasihat Pemangku Raja Terengganu dan Presiden UMNO. Jadi secara perlembagaannya, apa yang berlaku pada hari ini adalah suatu perkara yang tidak sah. Kerana beliau telah dipecat daripada ahli. Jadi maknanya beliau bukan autoriti dalam Dewan Undangan Negeri. Antara itu, apa yang terjadi pada hari ini adalah suatu tindakan yang melanggar perlembagaan Malaysia. Dan ini nasihat naib Presiden UMNO kepada Dato' Ahmad Said. Beliau sepatutnya memaklumkan kepada istana bahawa beliau terpaksa menolak tawaran jawatan Menteri Besar itu atas sebab prinsip parti. Di mana pada prinsipnya, parti melalui Presiden telah memilih Dato' Seri Idris Jusoh sebagai Menteri Besar. Setiap ahli dewan yang terpilih atas tiket Barisan Nasional dan UMNO ataupun lalu parti harus mematuhi keputusan pimpinan parti, khususnya Perdana Menteri dan Presiden UMNO dan Kursi Barisan Nasional. Itu prinsip yang dia perlu pikul. Jadi tidak harus hanya ada tawaran sama ada pihak mana pun, dia terima begitu. Kerana dia ada cara, bermakna kalau tidak ada watikah, tidak ada keputusan di bawah parti,